Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami merupakan pelajar sarjana pentadbiran awam dan kepimpinan, Fakulti Ekonomi dan Pengurusan, Universiti Kebangsaan Malaysia ingin membentangkan tajuk kajian kami iaitu pelan penggantian dalam Polis Diraja Malaysia, satu kajian kes terhadap kesiapsiagaan kepimpinan masa hadapan. Ahli kumpulan kami terdiri daripada saya, Wan Muhammad Adli bin Wan Adnan dan saya Fairuz Alia binti Hamzah dan saya Nur Ain binti Ahmad Nasir. Berikut merupakan kandungan dalam tajuk kajian kami iaitu pertama pengenalan, kedua model proses pelan perwarisan Seven Pointed Star, ketiga tema utama, keempat metodologi dan akhir sekali kelima bahagian kesimpulan. Polis Diraja Malaysia pada Sabtu mengumumkan pertukaran 17 pegawai kanan berkuat kuasa 7 Julai. Setiausaha Polis Malaysia Datuk Kamaruzaman Abdullah dalam kenyataan berkata, ia termasuk Ketua Penolong Pengarah I-5 Cawangan Khas Bukit Aman, Datuk Yusni Muhammad Jamil yang kekal di jawatan sama dengan memangku pangkat Deputi Komisioner Polis DCP. pertukaran lain antaranya melibatkan Timbalan Pengarah Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam Wildlife Crime Bureau Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam Bukit Aman Senior Assistant Commissioner SEC Muhammad Azlin Sadari yang dilantik sebagai Timbalan Ketua Polis Perak dengan memangku pangkat DCP Ketua Polis Daerah Kuantan, Assistant Commissioner Wan Muhammad Zahari Wan Busu turut terlibat dalam pertukaran kali ini dengan dilantik sebagai Ketua Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam Perak dengan memangku pangkat SAC. Ketua Polis Daerah Jasin, Superintendent Muhammad Rusli Mat dilantik sebagai Ketua Polis Daerah Kuantan dengan memangku pangkat Assistant Commissioner ACP. Penolong pengarah E5B Cawangan Khas Bukit Aman, Superintendent Nur Azman Amardin dilantik sebagai timbalan ketua cawangan khas risikan dan operasi Pulau Pinang dengan memangku pangkat ACP. Turut terlibat pegawai turus E1 cawangan khas Sabah, Superintendent Muhammad Azizul Rosun Han yang dilantik sebagai timbalan ketua cawangan khas pengurusan dan koordinasi Sabah dengan memangku pangkat ACP. Dari sedutan berita tadi, kita dapat melihat pengurusan sumber manusia adalah penting untuk memastikan keberkesanan dan kecemerlangan organisasi, terutamanya dalam sektor perkhidmatan awam seperti PDRM yang menghadapi cabaran seperti perubahan pentadbiran, persaraan dan kekosongan strategik jawatan. Perancangan warisan ditekankan sebagai proses penting untuk mengenal pasti dan membangunkan bakal pemimpin untuk mengisi jawatan kunci dalam organisasi. Rothwell, 2005 mentakrifkan perancangan warisan sebagai usaha berstruktur untuk memastikan prestasi organisasi kekal efektif melalui pembangunan strategik dan perancangan penggantian untuk jawatan utama. Berikut merupakan model proses pelan perwarisan Seven Pointed Star. Seven Pointed Star ini mempunyai tujuh proses utama. Proses pertama melibatkan komitmen daripada pihak pengurusan tertinggi kerana mereka mempunyai tanggungjawab untuk memastikan pengekalan sumber manusia yang berkualiti (Rothwell 2010). Proses kedua dan ketiga melibatkan penilaian kerja dan keperluan modal insan semasa dan menilai kemampuan atau prestasi pekerja semasa. Proses keempat pula adalah menentukan keperluan sumber manusia berdasarkan misi dan visi organisasi. Seterusnya, proses kelima memberi tumpuan kepada kecekapan atau potensi masa depan yang diperlukan oleh seorang pekerja untuk memenuhi keperluan masa depan. Proses keenam pula adalah menggariskan keperluan untuk mempersiapkan pekerja dalam merapatkan jurang yang wujud dan menetapkan rancangan pembangunan individu bagi memenuhi matlamat masa depan dan akhir sekali adalah proses ketujuh iaitu menilai keberkesanan program pelan pewarisan. Terdapat empat tema utama dalam melaksanakan kajian ini. Pertama adalah pelaksanaan perancangan warisan, di mana perancangan warisan di PDRM dilaksanakan secara sistematik melalui laluan kerjaya yang berstruktur, sistem penilaian pekat dan kerjasama dengan institusi akademik. Pegawai menjalani pelbagai penempatan dan tugas sebagai sebahagian daripada pembangunan kerjaya mereka dengan program seperti X1, X2 dan X3 memberikan pendedahan yang luas sebelum mengambil peranan strategi. Kedua merupakan aspek penilaian dan kecekapan di mana PDRM telah membangunkan sistem penilaian kecekapan dan potensi bermula dari pangkat inspektor hingga asisten komisioner kanan SAC. Sistem pekat, ujian psikologi berkomputer, digunakan untuk menilai potensi sebenar dan keupayaan pegawai untuk jawatan kepimpinan yang lebih tinggi. Ketiga, untuk pembangunan kepimpinan PDRM bekerjasama dengan institusi pengajian tinggi seperti Universiti Utara Malaysia UUM dan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM untuk membangunkan kecekapan kepimpinan Kerjasama ini termasuk penilaian akademik dan profesional untuk menyediakan pemimpin masa depan Tema yang keempat pula adalah dari segi cabaran dan halangan Salah satu cabaran utama yang dihadapi oleh PDRM adalah kekangan bajet yang memberi kesan kepada pengambilan pekerja baru dan pelaksanaan keseluruhan pelan warisan. Penurunan pengambilan pegawai baru disebabkan oleh sekatan kewangan menjadi cabaran untuk mengisi jawatan kosong dengan segera. Sekarang kita beralih kepada bahagian metodologi, bagi kajian ini kami menggunakan pendekatan kualitatif berbentuk kajian kes tunggal, single case study yang memfokuskan kepada Polis Diraja Malaysia, PDRM. Kajian ini menggunakan temubual berstruktur sebagai kaedah utama pengumpulan data yang membolehkan pengkaji mengekalkan kerangka persoalan kajian sambil memberi ruang kepada fleksibiliti untuk meneroka isu-isu yang timbul semasa sesi temubual. Sesi temubual dijalankan secara bersemuka dan melalui sidang video selama lebih kurang satu jam serta dirakam untuk tujuan transkripsi dan analisis data. Kaedah pensampelan bertujuan, purposive sampling, Digunakan dengan memilih seorang informan utama yang merupakan pegawai kanan di peringkat pengurusan tertinggi PDRM. Data yang dikumpulkan dianalisis menggunakan analisis tematik berasaskan pendekatan Brown dan Clark 2006. Dapatan kajian merumuskan bahawa perancangan warisan PDRM selari dengan matlamat organisasi strategik dan disokong oleh laluan kerjaya yang berstruktur dan sistem penilaian kecekapan. Cadangan untuk peningkatan termasuk peningkatan peruntukan kewangan, penambahbaikan modul kecekapan, memperluaskan kerjasama luar dan mengukuhkan sistem penilaian potensi. Kejayaan pelan warisan bergantung kepada bagaimana organisasi mengatasi halangan kewangan dan memastikan kesinambungan inisiatif yang dibangunkan demi kesejahteraan organisasi. Sekian daripada kami. Terima kasih.